aren't you glad to meet me? I think you should. I mean, I really think you should. Hi guys, so I'm starting my vlog with guess who is Bodoh. It's Alfino, and yeah, today we are going to Icon City and Sawi Pyramid to celebrate Aisyah birthday. So yeah, jom. Yeah, sebab it's kita going dalam to be surprise. Lighting pula. Lighting pula. I feel heaven. Ada 3 orang komen. Tunggu jap. Siapa yang komen ni memang Sunda. Akulah. Ya. 30 well that so much. Okay guys, so now we are going to SM. Because want to beli-beli the hadiah for Aisha. Ya. Ha gitu. So ceritanya. Ceritanya apa? Ceritanya. Babi. Siti, what are you doing? I'm buying cards for Divya. Lock to you. What was that? Wait, what do I want to be that time? What was the Masfino dah balik. Mas. Weh, bawa power bank. Masfino dah balik. Semalam, kelima macam tu kan? Best lah aku bawa sana. Sampai rumah kelima kot. Weh, bawa power bank tak? Malaysia lagi best. Bawa power bank tak? Malaysia lagi best. Bawa power bank. Awak. Nak guna power bank aku lah tu. Dia nak tengok bateri tinggal apa? Dia tak tunjuk. Hai. Masfino is back. Peek-a-boo. Sorry, sorry. Boleh pakai lens. I know right. I beli kat Andon. Lens ni I beli kat Andon. Weh, tunggu jap. Kena autofocus. Tunggu jap. RM100,000 sama dengan RM33.33. Nampak tak betapa terrornya mad eye? Ha, gitu. Dia kedatangan of Aisyah apa? 3.9K. Video day first. 3.9K video apa tu? Aku tak tahu. Oh, day first yang kat Melaka tu. Ha, gitu. Datang-datang kat aku tanya macam mana Andon. Kau rasa, weh dah aku order RM1. Ini ya seorang. Tinggal ni. Begitulah. RM20 kan. Ha gitu, autofocus dia. Ha, gunalah Uber kau kalau macam tu. Kepala bandar dia mi lagi. Kan. Gigi. Tak apa. Tak payah tengoklah 18.2K pun. Tapi kau kena tengok. Di mana? Wah lah. Dekat Empire. Dekat Empire? Ah, follow. Taklah cakap lah, follow. Untuk. Aku kena macam macam. Kalau boleh nak blok je. Belah lah. I don't want to gerak. Macam mana? Seat dia tak tu. Tak ada seat lah. Tak apa lah. Ada lah. Boleh diri kan? Tak apa. Tarik. Cepat.
seriously, tadi LRT berapa ringgit? RM9. Weh, RM9 melampau lah. Itulah, aku pun nasib baik tak cenggung mak aku. Kenapa? Sekarang kita orang ada dekat LRT Subang Jaya. Dah sampai. Dah sampai. English. Dah dapat. Yes, English. Tak lah, sekarang perlu tukar sebenarnya. Sudah dapat? Innova. Oh, sekejap lah. Dah nak sampai. Betul ada benda ni. Kalau guna di SLR tu kan, tak nampak kan. Yalah. Dia sana tu sini. Tak adalah. Okey, kasih. Yeah. Okey. Sekarang aku boleh pergi. Aku masih. Okey, siapa bayar akhirnya? Baik Alfino. Yeah. Okay. Tepilah. Sana, lalu sana. Dia nak masuk oh, tak? Okay. Thank okay, kasih. Thank you. Tunggu sekejap. Kenapa dia tak fokus ni? Ha, gitu. Set. Okay, dah bangun? Okay. Tunggu sekejap. Ha, dia tak security guard. Security. Ha. Tak boleh tahu dia. Ni ke balik Endon dan ke Riak. Aku hidup yang angkat tangan. Just like. So, let's go with the registration. Ha, mana Syahya? Ha, gitu. Thank you. With the power off. Okay. Oh. Okay, dah. Let go. Eh, asal orang tak kongsi Christmas? Takut. Haa, nampak tak? Tak apa, kita berblok. Dia orang tak gambar. Sekejap. Kaki. Oh, kaki pula. Gucci gang. Orang tu Gucci gang. Amino house? Penat. Haa, penat gitu. Lapar gitu. Let's go. Kyochan. Lama tak? So, just a light. Haa, gitu auto focus dia. Ya, muka aku macam pakai filter. Melam. Saya tunjuk sikit gambar masuk dalam IG. CC by Noel. Ha. Gitu. Tak letak. Kau tak letak kau ajar betul. Nantilah. Nampak muka aku ni muka cop duit ke? You think my parents work at the bank to chop the duit? Okay, so bagilah duit. Kita tak kisah pun nak cakap apa. Terbaik kat kau tadi. Ha? Haalah, dia dah bagi. Itu ya RM9. Yelah RM9 lah bodoh. Itulah dia. InsyaAllah. Thank you.
Bukakan kursi, please. Bukakan. Anis. Thank you. Thank you. Oh, ah, cica. Oh, cantik lagi. Weh. Ah, gitu boleh tempat tak gambar lagi. Let's go eating. Lapa, lapa, lapa. Lapa dalam bahasa Korea? Begopa. Begopa, begopa, begopa. Begopa yo, nomu begopa. Nomu, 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 begopa. Cuma begopa. Cuma begopa. Gitu. Just like kena beratur panjang. Nak kasi ke ayam cikai. Just like sementara the girls beratur, we are going to buy the mineral water. Ambil satu lagi. Satu lagi. Kau punya kan? Singgit dua. Just like nak guna duit siapa? Ring kau dulu. Oh dia aku dia. Tapi ni sini 20 sen lah. Iyalah. Singgit 2, 3, 6. Yeah, and right now we are at Agito. Nanti kata 12, 12 red pepper, 12 honey. Dia ni, dia ni. Yang mana ni? Bukan, ni lah, apa ni? Oh ni, the wing and drum. Okay. Annyeonghaseyo, jadi dah banyak minat. Apa ni? Kenapa sudah aku rakam? Eh, kau dah rakam untuk bodoh? Yelah. Belum lagi lah. Yelah. Lati. Wow, my favorite. Salad. OMG, my favorite. Salad and nasi semua dah sampai. Mana ayam? Sabar dia. Wah, ayam tak sampai. Ah, gitu. Tomato tu. Sedap. Pedas. Itu ni first time. Okay. Dap. Teruk gila. Dap. Pedas. Ya, pedas. Ah, lagi-lagi-lagi komennya lagi. Sedap. Dia cakap. One word only. Sedap. Ha? Sedap. Memanglah. Itu soal kata. Itu pun. Sedap. Aisyah. Aisyah. Happy birthday. Malu-malu lah. Thank you. Thank you je. Tiap lilinnya, tiap. Nah, lilin. Kenapa tak ada punya reaction tu? Macam sun. Aku tak, kita orang penat mencari tu. Sampai selesai. Aku tak tahu. Sampai selesai. Aku tak tahu tau. Aku rasa nak marah je sebab diorang kata dah beli. Bodoh gila. Sakit kaki aku macam ni. Thank you. Oh, tak nak tengok apa dalam tu? Buka lah. Buka lah. Ada buka sekarang. Ada banyak benda. Macam reaction. Apa lah, banyak gila. Itu dah balik maskino. Masa ni. Kenapa gila tau? Jaga lah. Eh, apa ni? Banyak ni. Banyak lah daripada kita orang semua. Kecuali ni. Engkau bagi ni je. Korang nampak aku pasal ni bodoh. Kau bagi ni je, ingat ni. Aminul je tak ni. Cepatlah Aja, buka lagi. Banyak ni. Aminul kenapa tak kasi Aja? Tak ada duit. Tak ada duit. Okay. Wah. Yang penting ada bunyi. Penuh dengan B. Okay, dalam ni. Penuh dengan B. Ada mana T? Aku tahu ada bunyi. Ramai, ada ramai lagi. Cuba buka tak? Buka lah. Buka lagi, buka lagi. Ini aku komen dekat story kau kan. Sebab aku dah balut dah nak bagi orang.
Bukan lagi. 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 Yang tu lagi lah. Yang tu aku main tabung. Tu bukan tabung. Bukan. Ha, aku tergurat lah macam kau. Aku main balut tak. Je. Kenapa? Adalah. Bukan. Terabu lah kat sini. Tak. Dia minat tea tapi aku pergi J-Hope. Weh, lotion. Ini rezeki. Rezeki namanya. Masuk tak dia? Rasa kau apa? Ha, yang tu. Yang tu. Yang tu, yang tu, yang tu. Mas minum bagi. Mas minum bagi. From and. Ini minum bagi. Minum bagi. Aku tak pergi tadi. Buruk siku. Aku tak pergi tadi. Ini yang tadi punya lah. Tunjuk, tunjuk. Tunjuk. Tunjuk lah. Bodoh lah korang. Kenapa? Masa masih duit? Tunjuk lah. Cepat lah. Tunjuk lah. Masa korang masih duit? Orang tu tengok. Orang tengok kan? Cepatlah. Korang ni jahat awak masih. Jahat? Jahat. Dia tu jahat namanya. Kekolah korang diam. Aku kasi juga ya. Thank you gila. Ping-ping gitu. Apa tu korang? Appreciate tak? Kau kan nak kasut. Minum tu. Kau lapar, mati lah. Makan-makan. Sekejap. Sekejap. Bukan nak kasut. Banyak benda je lah. Banyak. Wah, ni tak aku. Ada lagi berapa? Ada tapi 5%. 6. 5 lah tu. Kasi rekod tak apa. Kenyang? Kenyang. Kenyang tak. Kenyang gila. Kenyang. Kenyang lah juga. Kenyang lah. Not bad. Kenyang ke? Aku tak faham. Hasyah, daripada hadiah macamnya. Tak tahu lah. Orang ni gila. Hasyah's birthday. Happy tak? Daripada hadiah? Gila. Advance birthday. Ya. Yeah. Advance lagi. Okay. Lagi berapa minggu? Seminggu eh. 29 hari bulan. 29 hari bulan. Jadi gelap. Where are we going? We are going to Singapore. This live, we are going to the entrance, waiting for the grab. This live, lagi 7 minit. Eh, dia naik. Tadi 6 minit. Oh, orang tengok hari ni berdia Asya. Hari ni berdia dia. Eh, babi. Hari ni berdia dia pula. Kita orang celebrate berdia dia tadi. Weh, orang tu pandang. Ah, lah macam lampu je. Masuklah. Ah, lah. Weh, orang tu seorang. Seorang tapi naik seat-seat. Hai. Say hi. Dia bukan untuk seat-seat dengan four seat kot. Ah, gitu. Dapat portrait. Ah. Cica. Bro. Tadi. Tingkat satu. Tingkat satu. Weh, kenapa kamera kau ni? Dia pakai Jefferson. Jefferson. Haa, gitu. Kenapa sudah tanya ke malam? Weh, aku buat. Kenapa kamera kau ni? Dia macam Sony. Bye. Mana ni ke? Viral 3917. Warna aku. Cek dia lah punggung kau kat situ. Tak nak je. Nanti jing dia start. Cek. Dah, dengar. Weh, melau lah kau ni. Aku tahulah sebab aku kereta Benza. Weh, ha, tahu pun tekan minyak. Eh, pelik lah aku punya kamera sekarang. Ha, jadi pun. Hi guys, so thanks guys for watching and hope you guys like and subscribe if you haven't. And yeah, hope you guys enjoy. And yeah, see you guys soon. Bye XOXO.